PK 베르디나 투 베르디 브레다 라포엘라 Hello, darling. Hello, my love. How are you? Good. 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 À côté, plus coupla. On met plus coupla là, regarde là. Voilà. Ouais, c'était le truc là, bon loli. Brother, let's go back up here. Brother, brother. Oh, no. Take a walk out here, like. Ya bubeh. Apa tak kelihatan ada piadi sukir je. Sukir pelari mana? Wah. Belah cuma. Tak ada gabungan ni lo lah, we. Kalau dapat tanah. Mereka thale ni juga lah. Nanti kita pergi ke bos yang nolak. Kliti. Nima. Oh, kau mesti nima ya lah. Oh, nima segunah. Mada, pak kelak aku coba lali, hari ni. Mana bukan ada, bukan lali ya, bukan lali ya. Gurma, chale ali. Wah, poy bari ki wari na. Tawa batuna.
엄마가 나 두여 두 두르부나 알아봐. 오이 바르갈아 이따라. 바르갈아. 와라 나 뭐야 다. 에 클래스 미나리 엘레펜. 아, 두 번째 나라가 아니라. 아, 왜, 퍼, 벌로, 바, 키플라, 리버로, 샤다, 키, 와라, 부, 키플라, 레나. 너, 드, 가라, 가라. 고르 윌리야. 워낙에 눈물 벌라리라 터치 더 갈래냐. 나리 나리 나 탈리